Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. IoT, Internet of Things. Mungkin ada lagi di antara kita yang belum tahu apa tu IoT. Saya bagi contoh. Katakan anda sedang guna komputer. Anda rasa nak minum kopi. So, normally anda kena pergi ke dapur. Lepas tu pasang heater anda. Panaskan air. Bancuh kopi. Baru anda dapat minum kopi. Itulah kan. Tapi dengan IoT device, anda dah tak perlu pergi ke dapur semata-mata nak panaskan heater, nak panaskan air tu. Sebaliknya, anda buka anda punya smartphone, turn on dia punya device dekat apps dia dan anda punya heater akan panaskan air untuk anda. Apa yang anda kena buat ialah tunggu air panas dan pergi ke dapur, bancuhkan kopi, baru anda dapat minum lah. So, saya bagi contoh satu lagi lah. Let's say, satu malam ni anda pergi lepak mamak dengan kawan kan. So, dekat sana anda baru teringat yang anda belum turn on lagi lampu rumah anda. Anda bimbang kalau ada pencuri masuk rumah anda. So, apa yang anda kena buat dengan IoT device, anda buka smartphone, anda turn on dekat situ. So, lampu dekat rumah anda pun menyala lah. Dalam video kali ni kan, saya nak perkenalkan kepada anda satu IoT device yang agak popular iaitu smart plug. Dan dalam video kali ni juga, saya nak review EasyWeave T31 smart plug ni. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe sekarang. Jom! Okey kawan-kawan, inilah dia EasyWeave Smart Plug T31. So dekat belah kanan dia ada tulis dia punya feature-feature lah. So ini ialah remote control via app. Maksudnya kita boleh guna benda Allah ni, guna dia punya app dekat kita punya smartphone. Dia guna Wi-Fi 2.4 GHz Wi-Fi, ada power timer, 750 Celsius flame retardant. Retard tu bodoh kan. So mungkin dia terbakar dulu dan dia dapat tahan dalam api tu dalam 750 Celsius macam tu. Dan kita boleh control dia punya brightness indicator dan dia ada energy saving. Kita tengok apa yang ada dalam kotak dia menggunakan pisau yang dihadiahkan kepada saya. Pop. Alright. So, ini dia punya produk. Dalam ni ada dia punya buku manual. Buku manual dia sebenarnya tak berapa penting. Yang penting ialah QR code dekat sini. Mana-mana produk IoT, dia mesti datang dengan QR code sebab kita akan scan dekat guna dia punya apps dekat sini lah. So, ini dia punya produk. Di belakang tak ada apa-apa. Simple saja. Memang plastik. Plastik, cuma dia punya plastik tu lain sikit compare dengan kita punya home appliance yang lain. Ada dua button, dua indicator. So power button dekat atas, ada Wi-Fi button dekat sini. So kita punya plug Max 13A. Kita cuba connect dekat kita punya smartphone. So dekat Play Store kita cari EasyWeave. EasyViz. Macam susah nak sebut So bagi dia download dulu. Okey, sementara tunggu siap download dulu, saya nak perkenalkan kepada anda bahan-bahan eksperimen lah. Saya ada robot ni. Robot ni dia punya mata akan menyala bila mana ada elektrik mengalir dekat dia. So ni saya punya charger dan untuk hidupkan robot ni kita perlu ada satu micro USB kabel lah. So saya akan cucuk dekat sini saya punya extension. Okey, kita dah siap download dia punya apps. Kita open dulu. So dekat sini dia akan suruh kita install semua, tapi yang ni biasa kita skip dulu. Dan dia ada tanya allow, tapi kita allow saja. Dan dia suruh kita pilih kita punya region, which is kita duduk di Zimbabwe. So kita pilih Zimbabwe lah dekat sini. Okey, ini dia interface utama untuk apps dia. Dekat atas ni ada tulis EasyWeave lah. Apa yang kita kena buat ialah kita kena tambah device dulu. So kita tekan tambah dekat sini. Dia minta untuk dapatkan kebenaran guna kamera kita. Dan dekat sinilah kita perlu scan dia punya QR code. Kita scan QR code. Alright, so kita dah dapat scan kita punya QR code dekat sini. Dan dia pun ada bagi tahu, okay, device ni lah T31. Dan kita pun device is powered on. So far device kita tak on lagi, jadi kita perlukan benda Allah ni pula. Kita cucuk dia masuk dekat sini. So dah menyala, ada indikator Wi-Fi dekat sini. Power belum menyala lagi, dan kita tekan power. So indikator power dah menyala dekat sini. Dan kita tekan device is powered on. Dan kita tekan next lah. Dan sekarang dia suruh kita connect dengan kita punya router ataupun internet. Dan kita masukkan Wi-Fi rumah kita. Tapi kalau anda nak Wi-Fi rumah saya pun anda boleh masukkan password yang sama. Sementara dia setting tu kan, jom kita hidupkan. Ni dia dah tengah install ni. Sementara dia tengah install, kita hidupkan dulu benda Allah ni. Saya cucuk dia punya micro USB dekat sini. Betulkan badan dulu. Seksi badan ni, benda Allah ni. Dan dia pun cakap your device has been added. So kita pun tekan view device lah.
tekan view device, dia akan keluar option-option kita. So dekat sini kalau tadi dia suruh add device, so sekarang dia dah keluar T31 punya device. Kalau kita nak turn on, kita just tekan power button dekat sini. Sekarang saya tunjuk satu demonstration kepada anda. So anda boleh nampak dia punya mata tu menyala kan. So sekarang dia punya button ni jadi warna biru. Untuk kita matikan dia, kita just tekan power button dekat sini dan dia akan tanya the device is working, tap disable to make it stop working. So kita tekan disable, lampu dia akan mati. Lampu dia dah mati lah. So kalau kita nak on, kita just tekan power button dekat sini dan lampu dia akan hidup lah. Dan kalau kita nak tengok dia punya statistik penggunaan elektrik dan sebagainya, yang ni yang saya rasa pelik sikit dengan EasyWift. Sepatutnya mereka buat penambahbaikan lah untuk ini. Untuk tahu detail tentang device yang kita sedang connect ni, kita kena tekan luar daripada power button ni, baru kita dapat masuk ke dalam dia punya detail lah. Pelik kan? Kalau kita tekan setting dekat sini, dia akan keluar setting oh. So dekat setting ni actually kita boleh control indicator brightness yang dia kata. So let's say kita guna benda Allah ni dalam bilik kita dan kita nak tidur, tapi benda Allah ni indikator dia menyala terang sangat sampai ganggu kita tidur, sampai nightmare. So apa yang kita boleh buat ialah kita boleh ubah dia punya indicator brightness daripada high, medium, low, ataupun kita boleh matikan dia teruslah. Dan kita tekan no off dan kita boleh save, automatic dia punya indicator ni tak menyala lah. Dan okey, kita balik kepada indicator supaya menyala. Senang sikit kalau ada masalah ke apa-apa. So dekat setting ni juga kita boleh tukar nama dia. Let's say kita nak bagi nama Galax Patung, dekat sini kita boleh tukar nama jadi Galax Patung, ataupun kita boleh tukar jadi nama Wi-Fi rumah ataupun TV ataupun apa-apa saja untuk memudahkan kita lah. Benda ni kita panggil dia sebagai labeling lah. Dan kita pergi kepada main tadi. So yang saya cerita tadi dia pelik sikit, kita tak boleh tekan dekat button power dekat tengah tu, dia akan turn on ataupun turn off kita punya device, tapi kita kena tekan di luar dia baru kita dapat masuk detail lah. So ini detail dia pun ada bagi tahu yang untuk hari ni kita dah guna 0.04 kW per hour dan device ni running selama 2 minit dah. Saya bebel-bebel ni kepada anda dah 2 minit dah sebenarnya, dan dia akan keluar sinilah 4.16 watt yang dia guna. So dekat device ni selain daripada kita boleh turn on dan juga turn off dengan power button yang besar dekat tengah ni, kita juga ada timer. So timer ni kita boleh set macam contoh, okey, hari Isnin daripada pukul 8 sampai pukul 10 kita nak lampu kita menyala. So dekat sinilah kita start time pukul 8 dan mati pada pukul 10. Katakan hari Friday. Hari Friday bosku. So hari Friday kita nak buat pukul 1 pagi sampai pukul 2 pagi. Semua ni kita boleh set dekat timer dia, which is sangat memudahkan kita lah. Dan kita ada function yang kedua yang mana dia ialah countdown. Disable lah untuk kita matikan dia kan. So countdown ni lebih kurang sama juga. Kita boleh set kita punya time, kita punya barang tu nak bergerak selama mana, macam 1 jam macam tu, dan kita tekan dalam masa 1 jam dia akan bergerak lah, benda ni akan bergerak, dan bila cukup 1 jam benda ni akan mati, lampu dekat device ni dia akan mati lah. Dan last kali kita ada satu function lagi iaitu statistik. So dekat statistik ni dia akan keluar kita guna lama mana, berapa jam, dan kita punya kilowatt per hour tu pun dia akan keluar dekat sini. Kita boleh pilih sama ada kita nak buy time, dan kita boleh pilih juga untuk hari, dan juga kita boleh pilih untuk bulanan. Alright? Dan salah satu benda penting bila anda nak beli smart plug ni, anda kena tengok pada dia punya size. Jangan beli yang besar-besar, nanti susah untuk anda letak belakang almari ke ataupun belakang sofa anda ke. Macam EasyWift T31 ni, dia punya size tu sedang-sedang monyet lah. Dia tak besar sangat dan dia tak kecil sangat. Jadi kalau kita letak belakang almari, senanglah untuk kita turn on dan juga turn off, sebab kita tak perlu pergi belakang almari tekan, kita just turn on dan turn off dekat kita punya smartphone je. Actually nak set up EasyWift T31 ni tak susah sebenarnya. Saya rasa budak-budak pun boleh set up benda ni. Let's say anda berminat untuk beli EasyWift T31 ni, seriously anda tak perlu bimbang macam mana nak set up benda ni lah. Cuma yang anda ataupun saya kena fikir ialah macam mana kita nak optimizekan benda ni, macam mana kita nak gunakan EasyWift T31 ni secara optimum. Kalau sekadar macam kita keluar waktu malam, kita lupa untuk buka lampu rumah kita, kita bimbang ada pencuri masuk, daripada kita beli smart plug EasyWift T31 ni, lebih baik kita beli digital timer yang harga dia RM30 kan. Lagi murah compare dengan EasyWift 31 ni. So
ada beberapa idea yang saya rasa berpijak pada bumi nyata lah. Okey, yang pertama ialah dengan EasyWave T31 ni kita boleh pantau home appliance, mesin basuh ke, peti sejuk ke, TV ke, yang mana guna elektrik yang banyak. So dengan cara tu kita dapat buat penjimatan lah, sebab kita boleh pantau elektrik statistik dengan EasyWave T31 ni. Yang kedua, yang mana saya fikir ini ialah benda yang saya wajib buat bila mana saya beli EasyWave T31 ni, ialah untuk turn on aircon dalam bilik saya. Macam kita dari office kita nak balik rumah, kalaulah sampai rumah baru kena turn on aircon, dan dia akan ambil masa yang agak lama untuk sejukkan bilik kita tu. Tapi let's say kita nak balik rumah, baru je punch card tu, dan masa tu kita turn on dengan kita punya smartphone, kita sampai dekat rumah, bilik kita dah pun sejuk. Which is, benda ni seriously akan menggembirakan saya lah. Dan yang ketiga, saya ada baca forum juga. Dekat forum dia kata dia guna smart plug ni untuk kawal penggunaan konsol untuk anak dia. So macam contoh, dia just schedule dengan apps tu daripada pukul 5 sampai pukul 7. Waktu ni saja anak dia boleh main PS4, atau waktu ni saja anak dia boleh main PC lah. Waktu lain kena study. So ni antara 3 idea yang saya rasa realistik untuk kita guna dekat Malaysia. Of course dekat luar ada banyak lagi cara yang kita boleh guna, tapi dekat Malaysia saya rasa inilah 3 idea yang berpijak pada bumi nyata. So kalau anda berminat untuk beli EasyWave T31 ni, anda boleh klik link yang saya sediakan dalam ruangan description box below. Basically, anda fikir apakah cara yang optimum untuk kita guna T31 ni? Mungkin anda boleh kongsikan di dalam ruangan komen di bawah. Itu saja dari saya. Terima kasih kerana menonton. Bereboh. Jumpa lagi.